Nama memainkan peranan. Halal dan tayyibah. Halal lagi bersih. Orang kafir dia kira apa tuan-tuan? Yang penting make the money. Bawa dapat duit. Biskut tuan-tuan makan tu. Berapa banyak biskut yang semua syarikat orang bukan Islam. Betul, bukan sah. Bumi Putra. Bukan Bumi Putra. Saya tak bukan rasis tetapi nak bagi tahu di mana orang Islam. Buat kek. Tuan-tuan tahu tak? Kek yang sedap ni mesti dalamnya kena ada lemak babi. Gelatin. Nak bagi sedap. Gelatin banyak daripada barat. Barat dia buat daripada gelatin babi. Yang tak lepas tu tak dapat logo halal tu sebab apa? Gelatin babi. Kek jadi sedap. Saya jumpa dengan chef terkenal tuan-tuan. Dia kata kek ni nak bagi sedap, roti nak bagi sedap, pertama mesti kena ada lemak babi, gelatin babi. Lemak babi. Yang kedua kena ada minyak. Minyak dia ada minyak dia khas. Lemak tu daripada khinzir. Nak sapu bagi kilat, dia pakai apa? Brush. Brush dia tu kan. Daripada brush. Babi. Semua babi. Betul, babi betul lah Ustaz. Orang barat ni betul-betul babi betul lah. Yuk. Tengok tuan-tuan. Allahu Akbar tuan-tuan. Semua. Sampaikan kenapa dia letak babi bagi kilat. Sebab binatang takkan datang dekat. Antara faktor kalau kita letak minyak lemak babi tu, kita leset bagi kilat kan. Lalat tak mari. Apa nama semut tak mari. Dia tak mari. Apa tak mari? Sebab semut kata haram. Dalam Quran kan kata haram kan. Kita manusia pergi makan tuan-tuan. Ni. Mana ibu-ibu, kakak-kakak yang pandai buat kek, buatlah betul-betul. Betul Ustaz. Betul tak? Maknanya daripada sekarang ni lah Ustaz. Ya. Daripada remaja-remaja macam betul, ni. Betul, daripada sekarang. Fikir macam mana aku nak kaya. Bila orang Islam kaya, kita boleh derma tuan-tuan ni. Bagi duit nak buat sekolah-sekolah agama. Ingat orang bukan Islam bagi ke? Tak bagi tuan-tuan. Jangan harap. Kita duk gaduh geng songkok, geng kopiah. Kamu lah bawah. Tak ada apa bawah. Bodoh belaka. Bodoh tengok saya. Dia kopiah, aku songkok. Kami kawan. Kawan baik, rapah punya. Rapah punya. Sama-sama naik. Sama-sama naik punya. Sama-sama jatuh. Tuan-tuan buat. Kita duk gaduh geng kopiah. Lepas tu semua gaduh dalam semayang. Allah tu bodoh kali. Betul. Nate beruk. Ustaz. Nate beruk. Duk kat dalam masjid. Ustaz nak sembahyang mana ni? Tahiyatul mubarakatuh selawatut thayyib. Duk ikut mazhab Hambali hok ni. Maklumlah bawa balik Mekah, ikut Ustaz Abdul Khairi. Masuk-masuk orang sembahyang itu kita pun ikut. Masya-Allah. Ha ni kita pun oi, kenapa tegak? Kita biasa laju juga. Tuan-tuan, ikut ni balik-balik tengok orang Malaysia pula sembahyang. Asyhadu an la ilaha. Oh, dekat tu hok tu pula lah. Kata ustaz nak laju ke nak turun? Apa nak buat macam ni ke? Nak buat macam tu. Saya kata dua-dua boleh. Yang pertama mazhab Hambali, yang kedua yang kita buat kat Malaysia tu mazhab Syafi'i. Oh gitu. Jadi boleh buat ke? Boleh. Cuma kita kat Malaysia pakailah mazhab Syafi'i. Cuma ustaz bila dah naik ke atas tu nak turun tu slow ke laju? Duk main slow laju tuan-tuan. Orang kafir duk ambil duit kita laju bukan main tuan-tuan. Ya yeah, betul. Duk ambil duit kita. Tuan-tuan tuan-tuan tu jalan raya berlopak-lopak siapa yang buat? Orang Islam. Kalau orang Islam dia akan fikir ini amanah. Buat rumah, retak. Orang Melayu, orang Islam beli. RM500,000, RM600,000. Habis kontrak, habis dia punya waranti. Retak sampai atas tuan-tuan. Siapa yang buat? Besi tak cukup, itu tak cukup. Siapa yang buat? Orang bukan Islam. Mana orang Islam? Mana kontraktor orang Islam? Itu sebab saya nak tarik tuan-tuan perempuan, adik-adik sekalian. Cukup, jangan gaduh. Geng perempuan tak payah gaduh. Geng tudung labuh, geng tudung, geng-geng pakai syol. Sama je bawah. Yang penting bawah dada. Baca surah An-Nur ayat 31. Jelas-jelas bawah dada. Tahta yuyubih, bawah dada. Dah bawah dada selesai masalah. Dia pusing macam ni pun okey, dia labuh pun okey. Yang penting tutup aurat. Yang masalah sekarang ni yang tak nak pakai, yang pertikai. Ustaz, apa ni? Suruh pakai tudung. Tudung apa tudung ni? Tudung ni untuk apa? Tak tahu. Ustaz, dia tanya saya balik tau. Ya, Ustaz. Ustaz, rambut Allah jadikan untuk apa? Untuk cantik. So kalau cakap orang pandai gitu nak. Jadi kita kena pandai daripada dia. Kalimun nas hasba qulihim. Cakap dengan manusia ikut dia otak dia. Jadi bila kata rambut cantik kan? Jadi sekarang ni okey kalau begitu rambut ni kena bagi cahaya. Kena ada vitamin C, ada vitamin E macam-macam tuan-tuan. Dia bubuh dia kata. Tuan-tuan akhirnya saya jawab mudah dekat dia. Okey kalau gitu babi tu baik.
banyaknya babi, cuba tengok dalam itu ada babi, maka makanlah, silalah makan babi. Dia kata, ii kotor. Tahu pula kotor, kenapa kotor, kenapa kotor? Oh, kan Quran dah sebut dah, dalam bab babi kau ikut Quran. Ni perompak punya otak lah, tuan-tuan. Dalam bab tudung tak ikut? Tak ikut. Babi betul. Bab. Hancur. Tuan-tuan. Tengok, bab tu kadang-kadang dia orang fikir logik, tuan-tuan. Ni, adik-adik, nak berdepan dengan orang macam ni. Tapi, kita betul. Kena bijak. Nak berdepan dengan dia orang, kena ada ilmu. Tuan-tuan, saya gelak-gelak pun, saya dah balikkan orang yang geng pondan lebih daripada 3 orang ni. Saya dah islamkan hampir 10 orang. Saya daftar dengan Jabatan Agama Islam 2 orang. Yang baki tu saya minta kawan-kawan saya pergi daftar. 10 orang yang saya islamkan sendiri. Ha? Yang tak pakai tudung, pakai tudung berapa ramai? Pramugari. Saya jumpa dekat launch. Dekat launch KLIA, tuan-tuan. Kita sampai-sampai tu masuk. Ada seorang, dia pakai baju pramugari. Belah tak belah aku tak nampak lah, tak perasan lah. Cuma dia pakai tudung. Dia pakai tudung. Dia cakap apa? Ustaz. Ustaz mungkin tak kenal saya. Minta maaf Ustaz, mungkin kadang tak ingat sebab ramai sangat Ustaz jumpa kan. Kat mana yang kita jumpa? Ustaz tak pernah jumpa saya pun. Bajet diva. Saya je terkenal Ustaz sebab saya tengok Ustaz dalam TV ketika MH370 jatuh. Ustaz dalam TV1, dalam TV3, TV9, TV Hijrah. Ustaz cakap tentang keberkatan yang Allah tarik daripada negara. Allah tarik daripada Malaysia Airlines. Allah tarik daripada pramugara-pramugari. Allah tarik. Jadi saya terfikir yang itu Ustaz. Bayangkan Ustaz cakap masa tu, Ustaz kata ketika itu kita mendedahkan aurat. Kita tak semayang dalam kapal terbang. Berapa ramai yang kalau katakan kita tengah terbang, jatuh ketika itu Allah datang ambil. Macam mana tuan-tuan perempuan? Bayangkan masa tu saya cakap dalam TV, dia pegang waktu tu. Dia kata, Ustaz saya takut menggeletar, saya balik minta izin dengan suami nak pindah. Nak keluar, nak berhenti tuan-tuan. Akhirnya, bos dia tak bagi. Bos kata, awak pekerja yang baik. Tak apa, awak turun daripada atas, awak duduk. Jaga bahagian launch. Tuan-tuan, puan-puan, Alhamdulillah orang itu saya selalu jumpa hari ini. Alhamdulillah, Ustaz.